Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda semua yang terus melekit bersama saya dalam YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi dan bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Minggu ini kita nak bercerita tentang seorang bintang yang boleh dikategorikan sebagai seorang legenda, seorang yang nampak kecil tetapi begitu padu dan hebat sekali impaknya di dalam industri gusti profesional. Tidak lain dan tidak bukan iaitu Kurt Angle. Apakah cerita yang kita nak bedah tentang Kurt Angle? Nak tahu? Tunggu selepas ini. Bila kita bercerita tentang Kurt Angle ini, satu perkara yang terlintas, kalau tanya saya lah, adalah karakternya yang kalau kalah menangis, menang pun menangis. Sampaikan Kurt Angle ini pernah digelarkan sebagai cry baby. Tetapi itulah yang mengesankan kita sebagai peminat setiap kali menonton Kurt Angle. Kurt Angle lahir sebagai Kurt Steven Angle pada 9 Disember tahun 68 dan lahir di Pittsburgh, Pennsylvania, merupakan anak kepada dua orang individu iaitu Jackie dan David Angle. Beliau belajar di Clarion University di Pennsylvania, kemudian graduate dalam ijazah pendidikan pada tahun 1993. Boleh jadi cikgu Kurt Angle ni lah kiranya. Kurt Angle mempunyai 4 orang abang dan salah seorangnya adalah Eric yang juga merupakan seorang ahli gusti dan juga seorang adik tetapi meninggal dunia pada tahun 2003. Bapanya merupakan seorang crane operator tapi telah terlibat dalam satu kemalangan maut dalam tapak pembinaan ketika Angle berusia 16 tahun. Jadi Angle membesar tanpa kasih sayang seorang bapa dan Angle telah mendedikasikan seluruh kariernya kepada mendiang bapanya itu. Setelah ketiadaan bapanya, Angle menumpang kasih bersama dengan jurulatihnya iaitu David Schultz yang merupakan individu bertanggungjawab membawanya ke puncak kejayaan. Tapi malangnya, David Schultz ini semasa melatih Angle untuk persediaan ke Olimpik musim panas tahun 1996 telah pun dibunuh pada tanggal Januari tahun yang sama oleh salah seorang anggota pasukan Olimpik itu juga, dan mak Angle pula meninggal akibat kanser pada tahun 2015. Jadi Angle banyak terlibat dengan beberapa kematian orang-orang yang dekat kepadanya dan mungkin itulah yang menyebabkan beliau merupakan seorang yang cekal dalam menghadapi hari-hari mendatang. Semasa melanjutkan pengajian di Clarion University di Pennsylvania, Angle mula menampakkan kehebatannya apabila memenangi pelbagai kejuaraan dan kejohanan, termasuk menjadi 2 kali NCAA ataupun nama penuhnya National Collegiate Athletic Association Division. Dan selepas tamat pengajian daripada college, Angle telah memenangi pingat emas dalam kategori freestyle wrestling pada tahun 1995 di World Wrestling Championship. Dan tidak lama kemudian, setahun selepas itu, beliau memenangi pingat emas dalam sukan yang sama, freestyle wrestling, pada tahun 1996 dan menjadikan beliau sebagai antara 4 orang yang telah melengkapkan karier mereka dalam gusti amatur sebagai juara Grand Slam iaitu Junior Nationals, NCAA, kejohanan dunia dan juga Olympics. Pada tahun 2006, Angle telah dinamakan sebagai Greatest Shoot Wrestler Ever, penggusti teknikal terbaik pernah dinamakan. Makna kata beliau memang seorang yang betul-betul berkebolehan dalam wrestling ini dan telah dimasukkan dalam International Sports Hall of Fame pada tahun 2016 di atas pencapaiannya ketika dalam gusti amatur. Angle mula muncul di gusti profesional pada tahun 1996 pasca beliau menyelesaikan misinya dalam pasukan Olimpik pada pertengahan tahun tersebut dan telah menandatangani kontrak bersama World Wrestling Federation atau WWE kini pada tahun 1998. Tapi dalam usaha nak ke arah WWE itu, beliau juga pernah dipelawa untuk menyertai WCW, ada juga pelawaan daripada ECW, sampai beliau pernah muncul sekejap di ECW, sikit lagi nak sign dengan ECW, tetapi oleh kerana ada babak yang betul-betul membuatkan beliau marah ketika itu, yang mana ketika Sandman disalib tu,
membuatkan Angle membatalkan niat untuk menyertai syarikat kelolaan Paul Heyman pada waktu itu. Di akhirnya beliau memilih WWE, dan setelah memahami bagaimana konsep gusti profesional itu berlangsung, beliau telah membuat penampilan pertama pada bulan Ogos tahun 1998 dan muncul di TV WWF pada Mac tahun 1999. Setelah puas bergusti secara dark match yang tidak disiarkan di TV, akhirnya Angle muncul buat pertama kali di acara Survivor Series tahun 1999, dan dari situlah bermulanya push beliau yang tidak henti-henti sejak Februari sampailah berjaya menggondol pelbagai kejuaraan. Tidak sampai setahun beliau aktif dan muncul sebagai bintang WWE. Dan di acara No Way Out pada tahun 2000, beliau berjaya bergelar Euro Continental Champion apabila memenangi kejuaraan Eropah, European Championship dan antara benua pada masa yang sama, tetapi tewas selepas itu kepada Chris Jericho dan mendiang Chris Benoit di acara WrestleMania 2000. Kekalahan tersebut tidak mematahkan semangat Angle apabila selang 2 bulan kemudian beliau muncul sebagai juara di kejohanan King of the Ring pada tahun 2000 dan mula menumpukan kepada ganjaran yang lebih besar, iaitu kejuaraan WWE pada penghujung tahun 2000 itu. Akhirnya pada bulan Oktober tahun 2000 di acara No Mercy, Kurt Angle muncul sebagai juara WWE dan terus mencipta kejayaan demi kejayaan dan dicemburui oleh sebahagian besar daripada bintang-bintang yang begitu kagum dengan potensi dan bakat yang ditonjolkan oleh Angle pada ketika itu. Atas kejayaannya di tahun-tahun pertama itu, beliau telah dinamakan sebagai Rookie of the Year ataupun bintang baharu terbaik kerana dalam tempoh yang singkat, setahun, beliau berjaya menggondol pelbagai kejuaraan. Sesuailah dengan pencapaiannya di Olimpik, menjadikan beliau sebagai celebrated athlete lah ketika itu di WWE. Sepanjang kariernya bergusti di WWE, beliau telah memenangi kejuaraan WWE sebanyak 4 kali, kejuaraan WCW sekali, kejuaraan heavyweight dunia sekali, hinggalah beliau dinamakan dan dimasyhurkan sebagai Hall of Fame pada Mac 31, 2017. Tidak cukup dengan kejayaan di WWE. Pada tahun 2006, Kurt Angle mengejutkan industri gusti apabila beliau meninggalkan WWE dan menyertai pesaing WWE ketika itu, yang merupakan sebuah promotion yang boleh dikatakan minor lah berbanding WWE, iaitu TNA Wrestling. Tetapi penyertaan Angle itu sekaligus menaikkan terus level TNA, dan di TNA ini beliau telah menjadi 6 kali juara heavyweight dunia di sana. Semasa di TNA inilah beliau sempat bergusti sekejap di Jepun apabila ketika itu TNA membenarkan penggusti mereka untuk muncul di promotion lain. Kesempatan ini diambil oleh Angle untuk bergusti di New Japan Pro Wrestling dan Inoki Ginome Federation IGF dan berjaya memegang kejuaraan heavyweight dunia IWGP sekali di sana. Dan kalau kita nak rangkumkan perjalanan karier Angle dari WWE, TNA di Jepun, beliau telah memenangi total 21 kejuaraan dengan menjadi 13 kali juara dunia. Dan beliau menjadi satu-satunya penggusti yang memenangi kejuaraan WWE, kejuaraan heavyweight dunia WWE, kejuaraan WCW, kejuaraan heavyweight dunia TNA dan juga kejuaraan heavyweight dunia di Jepun. Jadi tidak peliklah pada tahun 2004 beliau dinamakan sebagai penggusti terhebat sepanjang dekad oleh Pro Wrestling Illustrated dan dianggap sebagai penggusti profesional terbaik yang pernah ada. Jadi itu di antara cerita kejayaan demi kejayaan yang dipelopori oleh Kurt Angle sepanjang bergusti. Jadi sekarang kita nak cerita pula tentang beberapa kisah yang mungkin kita tidak berapa tahu tentang Kurt Angle. Semasa beliau berhijrah dari WWE ke TNA, ketika itu sebenarnya beliau sedang bergelut dengan masalah ketagihan alkohol dan painkiller, menyebabkan WWE meminta Angle untuk menjalani proses rehab. Tapi Angle enggan untuk meneruskan proses tersebut dan akhirnya mengambil keputusan untuk keluar dari WWE dan menyertai TNA. Dan ketika bergusti di TNA ini, Angle pernah ditahan sebanyak 4 kali dengan kes berkaitan alkohol, seperti memandu di bawah pengaruh alkohol dan sebagainya. Dan kerana kecederaan demi kecederaan sepanjang bergusti, Angle juga terlibat dalam ketagihan ubat penahan sakit bagi nak counter kesakitan-kesakitan yang beliau alami.
Kurt Angle mengahwini seorang pelakon bernama Giovanna Iannotti. Mereka telah mengikat tali pertunangan pada tahun 2010 dan akhirnya berkahwin pada 22 Januari 2011. Bersama dengan Giovanna ini, Angle telah mempunyai 3 orang anak, dan Giovanna inilah merupakan individu yang membantu ketika Angle dalam kesulitan dan membangkitkan semula semangat Angle untuk meneruskan kehidupannya. Dan sebelum beliau menikahi Giovanna, Angle merupakan suami kepada seorang wanita bernama Karen Smedley. Bersama dengan Karen ini, beliau telah berkahwin selama 10 tahun dan dianugerahkan dengan 2 cahaya mata, seorang anak lelaki dan seorang anak perempuan. Tetapi mereka telah pun bercerai pada tahun 2008. Kalau anda ingat lagi di acara Unforgiven 2001 kalau tidak silap, ketika Angle berjaya menumpaskan Stone Cold Steve Austin, Karen pernah muncul dalam gelanggang meraihkan kejayaan Angle ketika itu bersama-sama dengan ahli keluarganya yang lain. Tapi di WWE, Karen tidak berapa ditonjolkan lah, mungkin kerana Angle enggan isterinya itu mendapat spotlight yang berlebihan berbanding dirinya. Dan ketika di TNA itu, Angle mula berantakan rumah tangganya setelah terlibat dalam pelbagai masalah seperti ketagihan alkohol, steroid dan sebagainya, menyebabkan rumah tangganya mula berantakan. Dan apabila beliau ke TNA, ketika itu founder TNA atau pengasas TNA, Jeff Jarrett, baru sahaja kehilangan isterinya akibat barah, dan beliau adalah seorang duda. Entah macam mana Jarrett berjaya masuk line di antara Karen dan Kurt Angle, dan dari situ entah macam mana mungkin Jeff Jarrett jadi tempat untuk Karen meluahkan perasaannya. Jadi akhirnya pada tahun 2008 Karen diisytiharkan bercerai dengan Kurt Angle dan tidak lama kemudian menikahi Jeff Jarrett. Dan ketika inilah ada konflik yang secara storyline-nya di antara Kurt Angle dan Jeff Jarrett. Mereka berdua berseteru dan bersengketa, dan peminat dapat merasakan macam ada heat di antara kedua mereka. Yalah, kerana isteri Kurt telah pun diambil oleh Jeff Jarrett. Tapi kita kagumlah di atas dasar professionalism di antara mereka, berjaya mengenepikan masalah peribadi yang mereka sama-sama hadapi itu dan melunaskan dan menyelesaikan sengketa dalam storyline itu dengan cukup cantik dan menarik. Ramai yang menyangkakan selepas beliau memenangi pingat emas Olimpik pada tahun 1996, perjalanannya menuju ke WWE adalah begitu mudah. Seperti saya katakan tadi, beliau telah menerima pelbagai tawaran daripada WCW, ECW dan tidak ketinggalan WWE. WWE sendiri menawarkan kontrak yang bernilai jutaan US dollar. Tetapi Angle menolak waktu itu. Tapi selepas mungkin memikirkan kariernya dalam gusti amatur itu tidak mempunyai prospek yang cantik, akhirnya pada tahun 1998 Angle menukar fikirannya dan menyertai WWE. Tapi oleh kerana beliau menolak pada mula-mula dulu, pada tahun 1998 itu Angle terpaksa juga menjalani tryout bagi melayakkan beliau menjadi penggusti di WWE. Dan ini memang kacang lah kepada Kurt, dan akhirnya beliau diterima masuk ke WWE. Apabila Kurt menyertai WWE dan gusti profesional, beliau mempunyai satu gerakan penyudah yang diberi nama Olympic Slam. Tetapi sebenarnya perkara tersebut tidak berapa dipersetujui oleh International Olympic Committee IOC, menyebabkan mereka membuat satu permintaan kepada Kurt. Satu ketika IOC meminta Kurt supaya tidak menggunakan term Olimpik itu dalam gerakan penyudahnya, mungkin kerana nak menjaga integriti dan kredibiliti Olimpik itulah. Dan perkara tersebut menyebabkan nama Olympic Slam itu ditukar kepada Angle Slam tidak lama selepas itu, bagi nak menyelesaikan pertikaian yang mungkin timbul akibat penggunaan nama tersebut. Perkara yang menyebabkan mungkin membantu kejayaan Angle sepanjang kariernya bergusti di WWE adalah rejim latihan yang beliau lalui. Dalam satu temu bual bersama Steve Austin dalam Steve Austin Show beberapa tahun lalu, Angle pernah berkongsi tentang rejim latihannya yang digelarkan sebagai exhaust training ataupun latihan dalam keletihan. Basicnya adalah beliau akan buat workout sampailah beliau letih, dan apabila beliau dah letih itulah maka bermulanya latihan yang sebenar. Ibarat kata kalau beliau mampu untuk beraksi dalam empty tank, tangki yang kosong, apatah lagi potensinya akan mencapai ke peringkat yang sukar dijangka sekiranya tenaganya itu dalam 100%. Macam Goku punya training lah kan, lebih kurang pakai baju berat, jadi bila buka baju tu jadi ringan lah badan, itu agaknya.
Training Kurt ini akan mengambil masa sekitar 10 jam, di mana beliau akan memulakan latihannya dengan berlari sejauh 6 batu, diikuti dengan pendakian 40 hill sprint dan 30 minit jumping rope. Dan setelah letih dengan latihan-latihan tersebut, barulah beliau akan bergusti dengan memulakan latihannya dalam keadaan letih lesu itu. Tidak cukup bergusti selama 3 jam itu, akhirnya pada sebelah petang pula beliau akan mula berlatih dalam satu rejim yang dikatakan beliau sebagai yang paling sukar untuk dilakukan, iaitu melibatkan angkat berat dan plyometric training. Dan beliau akan melakukan rejim ini berulang-ulang. Dalam sebulan tu hanya sehari je lah cheat day, tetapi 29 hari lagi akan dipenuhi dengan aktiviti-aktiviti yang mencabar itu. Engel pernah berkata yang beliau bukanlah seorang yang the best technician, bukan seorang penggusti teknikal terbaik, bukan seorang yang terpantas, terkuat, tetapi beliau adalah yang paling fit. Katanya jika beliau mampu untuk bertahan berbanding lawannya, maka chances untuk menang itu adalah tinggi. Dan Engel membuktikan bahawa kehidupan peribadi atau sebarang masalah yang beliau alami itu mampu diketepikan seketika setiap kali beliau berada dan beraksi di gelanggang. Ia dibuktikan dalam satu perlawanan Iron Man ketika menentang Brock Lesnar di sebuah acara SmackDown pada tahun 2003. Dan ketika itu sebelum beliau beraksi, dia telah menerima perkabaran bahawa adiknya telah pun meninggal dunia akibat overdose heroin. Bayangkan dalam situasi menerima berita buruk sedemikian, beliau perlu beraksi di hadapan ribuan penonton, tetapi beliau membuktikan ia berjaya disimpan sekejap dan mengenepikan semua itu dan berhasil melakukan satu persembahan atau perlawanan gusti yang sangat epik dalam perlawanan tersebut. Di samping bergusti, Engel juga mempunyai satu bakat di dalam muzik, iaitu bermain drum. Perkara ini beliau dedahkan dalam biografinya Olympic Hero Pro Wrestler Kurt Angle. Bayangkan dengan training yang begitu mencabar, mungkin senang saja beliau mengetuk drum itu, dan mungkin ketukan dan permainan drumnya itu sehebat drama-drama yang ada di dunia ini. Dan pada tahun 2019, Engel mengisytiharkan bahawa dirinya telah pun bersara daripada industri gusti profesional setelah melalui pelbagai kejayaan dan pencapaian yang amat membanggakan. Dan Engel pastinya akan dikenang sebagai salah seorang bintang teknikal yang begitu mengagumkan. Sudah pastinya kita masih ingat pertembungannya dengan Chris Benoit di acara WrestleMania tahun 2001, di mana ia juga disusuli dengan beberapa perlawanan selepas itu, perlawanan yang melibatkan submission, technician dan sebagainya. Biasanya perlawanan submission dan bersifat teknikal ini agak membosankan, tetapi Engel membuktikan beliau adalah sebaliknya, menjadikan beliau seorang penggusti yang begitu seronok untuk ditonton dan dikagumi kawan dan lawan. Baik, itu di antara cerita-cerita Kurt Angle yang boleh kita kongsi dan bedah pada kali ini. Diharap anda semua akan terus memberikan sokongan, dan insya-Allah kita akan membedah pelbagai lagi bintang gusti yang anda gemari di episod-episod yang akan datang. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Oh, it's true. It's damn true.